Terjalin di hari mulia, ibadah haji dan korban yang disempurnakan. Dari Mekah seruan haji berkumandang Di seluruh dunia korban dilaksanakan. Adilat hati ba rahmat yang mencura yang kaya berhati ya berkongsi rezeki Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah kita berjumpa lagi di sesi kedua part 2 sambungan yang semalam hari ini kita berada di hari kedua daurah 3 malam kita pada malam ini dengan bertajuk risalah fik korban um, Uh, buku daripada Jabatan Mufti Negeri Selangor. Yeah. Uh, kita bersama dengan, saya terus kenalkan panel kita. Ustaz Imran, selamat pada malam ini. Selamat datang Ustaz. Terima kasih Ustaz yeah. meluangkan masa bersama dengan kita uh, pada malam ini. Yeah. Baik, tuan-tuan uh, dan puan-puan, teruskan untuk share, like, uh, subscribe, whatever yang ada live yang korang tengok. Tuan-tuan uh, dan puan-puan semua tengok. Pada malam ni kita akan membincangkan uh, part kedua, babak yang kedua dalam buku Risalah Fiqh. Uh, so, semalam saya recap sikit Boleh sikit saya? Kita recap sikit uh, Bab yang pertama adalah dalil Pensyariatan pengertian korban Ustaz telah um, berkongsi tentang Pengertian maksud ibadah korban Hukum korban, bilakah ibadah korban Ni menjadi wajib, dalil pensyariatan Kepada siapakah Disyariatkan korban, hikmah pensyariatan uh, Ibadah korban, kelebihan korban Bilakah disyariatkan Ibadah korban, semalam memang banyak benda Yang kita share, yang kita kongsi, yang kita Uh, ulas malam bersama dengan Ustaz Iman dan ada pelbagai-bagai soalan-soalan yang kita dapat daripada para penonton Baik, hari ini kita pergi kepada babak kedua yang sangat-sangat penting sebenarnya hari kedua ni Sebab kita akan membincangkan tentang hukum hakam berkaitan dengan ibadah korban Dan mungkin kita akan pergi kepada lebih panjang sikit sebab babak kedua ni dia panjang sikit Banyak, semalam saya dah, dah, dah recap saya nak baca lagi sikit pun panjang sangat Tapi tajuk-tajuk dia sangat-sangat uh, best lah Aa, untuk kita tambah nilai ilmu kita pada malam ini. Baik. Tanpa membuang masa. Kita terus Ustaz. Kita pergi ke bab kedua dalam hukum hakam berkaitan ibadah korban. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Ala, wassalamu ala, wassalamu ala, al ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita terus masuk pada waktu ibadah korban. Yeah. Bila waktu? melakukan ibadah korban. Mm -hmm. Okay. Bila baik. Menurut Sahabat kita tu kata bermula waktu korban adalah selepas terbit matahari hari pertama Aidil Adha. Mhm. Mm -hmm. Surijjah, yeah. ataupun dipanggil Yaumun Nahar. Mm -hmm. Dan selepas tamatnya solat sunat Aidil Fitri mm. rakaat selepas tu dua khutbah yang ringkas. Mm. Selepas mm. tu boleh buat korban. Baik. Okay. Bagi mereka yang tidak mengerjakan solat sunat Adha yang tak sempat sepanjang raya hmm. Kita kena tunggu sampai uh, Solat Aidil Adha di tempat dia tu Selesai Tak besok kita tak boleh buat dulu Tunggu sampai selesai Berdasarkan daripada hadis Al-Bara' Ibn Azib radhiyallahu an Bahawa Rasulullah SAW Sallallahu alaihi wasallam. Inna awalama nabda'u bihi fi yawmina hadha An nusalliya Thumma narja'a fananhar Man fa'alahu faqad asaba sunnatana man zabaha qablu fa inna ma huwa lahm qaddamahu li ahli laysa okay. min al okey maksudnya perkara pertama yang kami lakukan pada hari raya iaitu hari raya aidul adha ialah menunaikan solat yang ini pada hari raya Aidul Adha seterusnya kami pulang dan melaksanakan ibadah korban. Barang siapa yang berbuat sedemikian uh, maka dia telah mengikut sunnah kami dan maknanya hmm solat dulu lepas tu balik baru buat korban. Aha. Uh -huh. masjid, menjad, buat kat masjid Ah, ha, ha. Dan barang siapa yang melakukan korban Sebelum daripada mengerjakan solat Eidul Adha Maka sesungguhnya Ianya hanyalah daging yang diberikan kepada keluarganya Aha. Dan tidak dikira sebagai ibadah korban Okey Kita kata Kamal Zabaha Qabl Siapa-siapa mm -hmm. okay, yang melakukan terberihan Lepas waktu subuh Menyelesaikan uh, Solat sunat idul adha Maka tak dikira sebagai korban Kalau ada yang buat tu saya dipahamkan uh, Golongan syiah Oh dia, dia, dia boleh Dia boleh korban sebelum daripada semayang mm -hmm. uh, Kita alus sunnah Berdasarkan hadis ni lah Oleh kerana sahih Bukhari dan Muslim ni uh, Golongan syiah dia tak pakai mm -hmm. dia, dia, dia tidak uh, Apa berpandukan kepada hadis-hadis dalam ni maka aa, dia, dia ada pandangan dia yang aa, sebelum daripada solat dan khutbah tu boleh korban ataupun uh, didahulukan korban waktu itu. <San>